cita-cita dalam hidup kita ini bukan nak jadi apa-apa jawatan. Cita-cita terbesar dalam hidup kita ini ialah nak masuk di kalangan orang soleh. Kalau apa pun dalam dunia ini kita tidak berjaya. Tapi kita berjaya jadi orang saleh, Kita telah berjaya. Dengan kejayaan yang paling besar. Nabi Yusuf apa yang tak ada pada dia? Saya selalu ulang. Wajah yang cantik. Handsome. Keturunan daripada keturunan yang mulia. Anak Nabi Ya'aku. Keturunan Ibrahim AS. Dapat kerajaan. Bijak menguruskan kerajaan. Daripada menteri menjadi raja. Rabbi qad ataitani minal mulk wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard -an, anta wali fi dunya wal akhirah tawaffani muslima wa alhiqni bi bisalihin wahai tuhanku kau telah berikan kepadaku daripada kerajaan dan kau ajarkan kepadaku takwilan mimpi pencipta langit dan bumi Engkaulah pelindungku dunia dan akhirat. Tawafani muslimah. Matikan aku sebagai orang yang muslim. Wa alhaqni salihin. Masukkanlah aku di kalangan orang yang saleh. Dapat kerajaan ada semua tapi cita-cita manusia ialah menjadi orang yang saleh. Masuk di kalangan orang saleh. Kita mungkin tak boleh menjadi raja ataupun presiden atau mempunyai jawatan yang besar. Tapi kita sentiasa mempunyai peluang untuk mencapai cita-cita yang paling besar yang diimpikan oleh raja, yang diimpikan oleh orang-orang yang mempunyai kedudukan yang tinggi yaitu menjadi orang yang saleh. Hatta Nabi Ibrahim Nabi, bapa Abul Anbiya, bapa para nabi. Masukkan doanya. Rabbi habli hukman wa bis salihin. Wahai Tuhan berikan kepadaku kebijaksanaan dan masukkanlah aku di kalangan orang yang saleh. Segala kedudukan yang kita ada dan harta yang kita miliki, pujian dan nama tidak memberi apa-apa pun makna jika kita tidak mati dan dimasukkan di kalangan orang yang saleh. Nabi kata alaikum bi qiyamil lail fa innahu da'abu salihin qablakum. Kamu hendaklah qiyamul lail. Itu jalan orang saleh sebelum kamu. Jika kamu nak jadi orang saleh, kamu qiyamul Lail Hari pertama mungkin tidak salah. Kedua mungkin tidak salah. Tapi orang Qiyamul Lail ini orang yang sentiasa bangun dalam sujudnya. Memohon keampunan daripada Allah. Bangun. Sebahagian orang dia dia nak bangun malam. Kerana dia ada masalah saja. Nak minta projek tu supaya berjaya, barulah dia. Kita bangun malam kerana ia da'abu salihin. Kerana itu adalah jalan orang-orang Salah Orang tanya Nabi dalam hadis yang diruayatkan oleh Imamun Nasya'i. Tadi ini hadis hadis yang saya baca, hadis yang diruayatkan oleh Imamun Tirmizi. Nabi kata, fa'innahu min da'bi salihina qablakum. Ia adalah amalan orang yang salih Tuhan, daripada orang salih sebelum kamu wa huwa qurbatun ila rabbikum dia adalah pendekat kamu pada Tuhan kamu dia subhanallah Allah ni ada sistem alam yang dia buat doa siang pun Allah dengar juga tapi ia tak sama dengan doa pada waktu malam dalam kesunyian malam dalam semua orang wasallu wan niyasun niyam ketika orang lain semua tidur kita bangun solat. Solat tu tak sama. Doa ketika itu tak sama. Nilai solat tu pun tak sama. Ia mengangkat ruh. Mengangkat nurani insan. Apa yang tak diangkat pada solat biasa. Wa huwa qurbatun ila rabbikum. Wa mukaffiratun lisayyi'at. Ia memadamkan kejahatan-kejahatan dalam ayat Quran Allah kata innal hasanat yuzhibna sayiat. Kebaikan-kebaikan memadamkan kejahatan-kejahatan. Tak ada manusia yang maksum. Semua kita buat salah. Mufti ke tak mufti ke sama aja salah. Ini semua jawatan yang manusia beri bukan ditabal oleh Tuhan. Tapi kita memerlukan keampunan Allah. Dosa sentiasa menjadi beban dalam perasaan kita. Ia beban dalam diri kita. Ramai orang datang. Kadang-kadang jauh mereka datang dari Johor. Ada yang fly daripada Sabah, Sarawak. Saya tak bagi pun macam saya kata lah. Hajat orang nak jumpa. Kata dia masalah. Ada yang nak bunuh diri. Ada yang kata mau hidup. Ramai ahli-ahli motivasi memberikan pandangan, ahli psikologi itu membagikan idea dia. Sebahagian ahli motivasi dia pun hidup tertekan juga. Orang-orang yang melazimi qiyamulai sabit, teguh dia di dalam kehidupan. Saya kata qiyamulai, bangun pada satu pertiga malam yang akhir berbicara dengan Allah. Ai dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam An-Nasa'i ta, sahabat tanya Nabi, "Ayu -du du'a asma?" Doa apa yang paling didengari oleh Allah Jalla wa Ala? Nabi kata jaufil lail. Doa pada kesunyian malam. Dan dalam riwayat itu disebut jaufil lail al-akhir, pada kesunyian malam yang akhir wa dubura as-salawatil maktubah dan pada penghujung solat fardu solat penghujung pula fardu ni kebanyakan ahli hadis menyebut iaitu sebelum memberi salam kita ada peluang untuk berdoa selepas kita tasyahud ini doa yang didengari oleh Allah sesiapa yang melazimi qiyamul lail dia akan melihat keajaiban mustajabnya doa. Jauful lail al-akhir, penghujung malam yang akhir, hamba paling dekat dengan Allah. Sujud aqrabu mayakun, al-ab min rabbih wa huwa sajid, paling dekat hamba dengan Tuhan ketika dia sujud. Bayangkan ketika hamba tu sujud paling dekat dengan Allah. Sujud pula pada satu pertiga yang akhir. Perbuatan yang paling dekat Pada waktu yang paling dekat Tentulah itulah doa yang paling didengari oleh Allah Percayalah Tak ada orang yang berdoa di dalam qiyamun lainnya berulang kali Melainkan Allah hadirkan semua doa itu Cuma hanya manusia ini tergopoh gapa Allah menghadirkan doa dalam wajah yang kita sangka dan kita tidak sangka penyelesaian Allah itu datang untuk hidup kita di dalam berbagai wajah dan warna tapi orang-orang yang sentiasa sujud pada malam hari lama sujudnya banyak doanya banyak rintihannya banyak bicaranya dengan Allah Allah akan jadikan Tuhan itu memenuhi dalam dirinya manusia bila dia tak banyak bicara dengan Allah dia banyak cerita masalah dia pada fulan, pada fulan. Mengadu pada orang ni, mengadu pada orang ni. Banyak cerita dia. Aku pun tak tahu nak cerita masalah aku pada siapa. Itu kecerita sebagian manusia. Dia boleh cerita masalah dia pada semua orang. Tapi dia gagal untuk meluahkan perasaan dan masalahnya kepada Tuhan yang maha mendengar. Tapi jika manusia itu telah sabrun jamil, telah mempunyai kesabaran yang indah. Ketika dia ashku, bahdi wa huzni, ketika dia mengadu segala kedukaannya kepada Allah. Dia tak banyak cerita duka citanya pada orang. Karena dia ada tempat yang paling tinggi dan maha agung. Kawan kita kita cerita masalah, pakar motivasi ke, ustaz ke, mufti ke. Dia boleh dengar dan dia boleh kata, ya Mudah-mudahan selesai. Mungkin boleh juga lah kalau kita nak tanya pendapat dia macam mana nak selesaikan masalah keduniaan itu. Tapi hakikatnya yang menyelesaikan seluruh hidup kita Allah Jalla wa'ala. Sebahagian manusia apabila tidak ada keladzatan hubungan dengan Allah dia doa pada Allah dalam keadaan dia tak yakin. Nabi kata wa antum muqinuna bil ijabah. Kamu yakin Allah terima dia tak yakin. Allah boleh terima ke? Masalah aku ni besar ni macam mana nak selesai masalah ni? Tapi jika orang itu pulat tawakalnya pada Allah. Walaupun mustahil pada peraturan alam. Allah mendatangi penyelesaiannya dengan cara yang Allah kendaki. Percayalah. Sebab itu berpesan kepada diri kita. Pada semua orang. Supaya membanyakkan Qiyamul Lail ini. Saya buat majlis ni tujuannya supaya kan yang pertama kita suasananya sepuluh yang akhir ni semua orang yang tak Qiyamul Lail pun Kan Qiyamul Lail insyaAllah. Ramadhan ni ramai orang bangkit sahur. Sebahagian orang, na'udzubillah, dia boleh bangkit tengah malam. Boleh bangkit pergi tandas, boleh bangkit baca handphone dia. Boleh bangkit tengok bola sepak, boleh bangkit ambil telefon, boleh bangkit berseimbang tapi tak boleh bangun untuk qiamullail. Bangkit tengah malam boleh tengok drama boleh. Tapi tak ada kelazatan untuk berdoa ketika saat yang sangat dimustajab doa. Boleh berseimbang kat kawan, boleh tulis puisi cinta, boleh hantak tek kekasih. Tapi tak boleh sujud untuk menangis sabar malam kepada Tuhannya. Na'udzubillah, minta Allah rahmati kita. Jika itu adalah kurniaan yang besar yang diberikan pada orang-orang yang saleh, janganlah dia haramkan kita daripada mempunyai habuan tersebut. Mudah-mudahan Allah rahmati semua tuan-tuan yang mendengar uh, seminar ini. Saya percaya para asatizah kita, pementang telah menyampaikan apa yang sepatutnya. Dan mudah-mudahan memberi manfaat kepada semua yang hadir ni. Perpesan pada diri kita sendiri, sendiri sekilas supaya kita semua lazim yang Tuan kaya Tuan-tuan, semua ni ahli-ahli ibadah belakang saya percaya. Kita pun tahu keajaiban pembuktian kebenaran agama dan kebenaran Tuhan. Kaya Sampai waktu kiam, tak perlu loceng, tak perlu jam kita akan bangun. Kalau kita fikirkan hal itu pun tanda benarnya Tuhan dan wujud benarnya ajaran Nabi. Orang yang melazimi qiyamul lail dia sendiri akan bangun. Kadang-kadang terpaca dia berdiri. Dan semua yang Nabi ceritakan tentang kelazatan dan apa yang kita baca tentang salaf kelazatan malam semuanya itu benar dan kita hanya faham apabila kita kiam alai. Tapi kalau kita bubuh loceng jam, bunyi macam-macam, jam bunyi sampai hancur, tak bangkit-bangkit. Jadi kita mudah-mudahan selamatkan kita kan. Tak apalah, kita baiki diri kita lagi. Kita doa pada dia supaya kita boleh bangun. Semua orang yang ada azam nak bangun, Allah memang bangunkan dia. Itu saja kaedah dia. Siapa yang sebelum tidur dia memang niat nak bangun, memang Allah yang bangunkan dia. Cuma sama ada syaitan lebih kuat ataupun dia lebih kuat. Bila bangun dia tidur balik. Alhamdulillah. Sedikit mengantuk. Kerana tu tamu orang yang sibuk dan tidur pun lewat orang yang jumpa. Tapi tinggal qiyamul lail itu lebih perit rasanya daripada bangun untuk qiyamul lail. Mudah-mudahan kita semua bangun ali masjid terutama yang dah tua-tua tak ada apa yang manis dalam hidup ni qiyamul lain semanis-manis pergilah melancung pergi tengoklah dunia ni tengoklah kejadian dan pemandangan yang cantik seronok di mata kita tapi tidak akan lebih enak daripada mata yang menangis pada Allah ketika qiyamul lain dengarlah segala puisi dan lagu yang indah-indah tapi tidak lebih lazat ketika kita sendiri mendengar bacaan kita Al-Quran dan doa kita kepada Allah pada waktu kiamat. Buatlah segala aktiviti yang menarik tapi tidak lebih lazat daripada ketika kita sujud dan menyatakan Rabbi ghafirli. Ya Allah ampunkanlah aku. Ini adalah keajaiban hidup dan hadiah yang besar yang siapa yang tidak memperolehinya Berarti dia telah ketinggalan Kurniaan yang besar daripada Tuhan Mudah-mudahan Allah rahmati kita semua Sekian wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh